oleh dua lelaki Melayu menaiki M Palangka Proton Saga warna hitam. Nombor pendaftaran Whisky Sierra Papa 3360 di hadapan Pam Minyak Petron Jalan Kuchai Lama, Kuala Lumpur. Kerja maklumat diterima. Whisky Sierra Papa 3360. Roger and out. Kakak, adik bertenang ya. Pihak polis akan ambil tindakan. Mana dia? Okey. Sekejap lagi kita pergi balai, kita buat report ya, Kak. Tenang ya. Dek ya. Ya. Tenang ya.